Berikut adalah keputusan dan jadual separuh akhir dan akhir serta tempat ketiga STL Premier 2024 GP Penang, Ahad 20 Oktober 2024. Untuk keputusan perlawanan separuh akhir pertama, Perak Bison berjaya menewaskan Terengganu Turtles dengan mata 2-1 dengan set permainan 15-11, 5-15 dan 15-8. Kemudian pada perlawanan kedua, Negeri Sembilan Antlers telah dikalahkan oleh Kuala Lumpur Thunder dengan jaringan 0-2 dengan set permainan 6-15 dan 12-15. Dan untuk jadual perlawanan, untuk perlawanan tempat ketiga, Terengganu Turtles vs Negeri Sembilan Antlers, jam 8 malam waktu Malaysia, di Spice Arena, secara langsung di Astro Arena dan Astro Go. Dan untuk jadual akhir, ia akan diadakan pada pukul 9.30 malam waktu Malaysia, antara Perak Bison vs Kuala Lumpur Thunder, di Spice Arena, secara langsung di Astro Arena dan Astro Go.